Asal pakai songkok je budak sekolah agama. Asal pakai songkok je ustaz. Korang tahu ke songkok ni asal dari mana? Ha. Sebelum negara Malaysia diperkenalkan dengan songkok, negara jiran iaitu Indonesia telah mengenalinya terlebih dahulu. Namun bukan songkok yang digunakan. Mereka menggunakan perkataan Pekji sebagai nama songkok. Ini disebabkan Pekji berasal daripada bahasa Belanda yang merupakan kuasa kolonial yang paling lama menduduki di Indonesia. Nama songkok ni dipinjam daripada nama pakaian adat Bugis dari suku Bon atau lebih dikenali sebagai songkok reka. Songkok reka ni biasanya diperbuat daripada gentian sabut atau pokok palma. Songkok juga merupakan salah satu daripada keluarga Desta. Desta tu apa? Desta tu nama khusus bagi perhiasan di kepala. Contoh lain adalah tanjak. Songkok pada awal-awalnya diperbuat daripada fabrik yang dilipat dan dikeraskan sebelum dijahit atau lebih dikenali sebagai getam bulan atau songkok daing yang berbentuk bulat dan rata di bahagian atas. Songkok yang kita nampak pada zaman sekarang diperbuat daripada kain baldu warna hitam dan dijahit di atas lapisan kertas keras. Dan kalau nak nampak lagi cantik, dia akan tambah hiasan di tepi songkok dengan menggunakan kain yang berupa rendah daripada kain satin, sulaman bermotif dan sebagainya. Reka bentuk songkok mengalami perubahan yang banyak. Contohnya, songkok lipat atau lebih dikenali sebagai songkok tun yang sinonim dengan nama Tun Dr. Mahathir Mohamad. Seperti mana yang kita tahu, songkok ni dia merupakan pelengkap kepada baju Melayu. Lagi-lagi bila kita pakai baju Melayu ketika majlis rasmi. Korang tahu tak, menurut Amir Hisham, hubungan baik di antara Sultan Abu Bakar dengan Sultan Abdul Hamid II dari Kerajaan Uthmaniyah menyebabkan Sultan Abu Bakar berkenan untuk mengadaptasi fez Turki sebagai pakaian Melayu Johor. Fez ini dikenali sebagai tarbus yang menjadi sebahagian daripada pakaian rasmi tentera Kerajaan Uthmaniyah dari zaman Sultan Mahmud II lagi. Dalam buku The Malay States yang ditulis oleh Philip Coates, juga diadaptasikan fez Turki ini, tetapi topi itu lebih kurang sama seperti topi orang-orang Eropah. Cumanya di bahagian tepinya tak ada sebab dia nak memudahkan orang yang pakai itu bersujud time sembahyang. Reka bentuk fez ini juga diambil daripada kolan suah. Kolan suah ni apa? Kolan suah ni ialah penutup kepala yang keras dan menonjol yang dipakai oleh Rasulullah SAW bersama dengan lilitan serbannya. Jadi, disebabkan sejarah yang unik inilah, apabila kita mengenakan songkok pada pakaian kita, kita perlulah berbangga. Itu sahaja daripada saya. Assalamualaikum.